Kita nak singgah sekejap saja dalam ruangan tajwid, ulang kaji kita. Ya. Ada satu huruf yang perlu kita beri perhatian, iaitulah menyempurnakan bunyi huruf dha ketika waqaf. Dalam ayat yang keberapa? Ayat yang ke-8 kita nak baca sekejap lagi. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Takadu tamayyazu minal ghayr. Kullama ulqiya fiha fawjun sa'alahum khazanatuha alam ya'tikum nadhir. Sadaqallahul azim. Kalimah fokus kita iaitulah pada minal ghayr. Kan huruf dha dekat situ seperti mana yang kita telah belajar, kan, huruf dha hujung lidah kita keluar sedikit, kena ataupun sentuh pada gigi kacip atas, kan. Ada tiga huruf, tha, dha, wa, wa, kan, wa. Jadi kenal dulu yang tu, okey, hujung lidah keluar sikit, kena gigi kacip atas. Tapi dia ada sifat dia pula, sifat dia antaranya isti'la ataupun tebal, tebal lah sifat dia. Jadi bila kita sebut hati nak sebut akhir waqaf tu, kena hati-hati. Kadang-kadang kalau kita nak latih, kita boleh cuba minal ghayzi, minal ghayzi, minal ghayzi. Kali keempat tu kita tahan baris dia, minal ghayz. Allah tu, kalau kita tak tebalkan dia jadi tipis, ghayz jadi zal ataupun zai. Jadi kena hati-hati, za ada sifat dia tebal, isti'la, kan, kena hati-hati. Moga-moga tak tertukar bacaan kita, insyaAllah. Selamat mencuba dan selamat bertalaki dengan guru-guru Al-Quran kita semua. Boleh ibu-ibu, ayah-ayah, ya? Angguk tu, insyaAllah. InsyaAllah, terima kasih. Wallah.